pemain kacukan Malaysia Belgium Dion Cole akhirnya menjelaskan ke mana arah tuju beliau dan berkongsi masa depannya sama ada kekal di Eropah ataupun tidak. Dion Cole baru sahaja selesai membantu skuad Harimau Malaya di Kings Cup Thailand dan bermain dengan sangat baik. Dion Cole mengakui dengan berpindah ke Liga Czech Republic dengan Juan FK Jablonec merupakan satu pilihan yang tepat. Ini kata Dion Cole kepada wartawan. Ketika di Denmark bersama FC Midtjylland, saya beritahu kepada jurulatih bahawa saya mahukan lebih banyak minit permainan untuk membuktikan kemampuan sebenar. Apapun, saya gembira untuk beraksi dengan pasukan FK Jablonec. Alah, rakan sepasukan di FK Jablonec juga menyambut baik kedatangan saya di kelab ini dan saya amat gembira. Dalam pada yang sama, Dion Cole turut menjelaskan mengenai masa depan beliau di Eropah. Jika ada tawaran yang lebih bagus dari kelab lain di Eropah, maka saya akan kekal bermain di Eropah, kata Dion Cole. Saya tiada perancangan untuk pergi ke mana-mana selepas ini. Saya melihat offer yang lebih baik. Mungkin saya kekal bermain di Eropah ataupun tidak. Kita lihat bagaimana nanti, kata Dion Cole. Kita berharap Dion Cole dapat kekal bermain di Eropah supaya beliau dapat bermain di liga yang lebih kompetitif dan dapat bermain di peringkat tertinggi di Eropah seperti UEFA Champions League, UCL dan Europa League. Semoga Dion Cole dapat memilih ke mana hala tuju beliau dan memilih tempat yang terbaik buat beliau sama ada mahu bermain di Eropah maupun di Liga Malaysia. Semoga Dion Cole dapat menjadi pemain yang lebih baik selepas ini setelah pulang ke kelabnya selepas membantu skuad Harimau Malaya di Piala Kings Cup Thailand.